daripada bahagian pembangunan curriculum, desk officer untuk biology. Untuk taklimat hari ini, saya rasa guru dapat input yang banyak. Saya Lutfi Bumar Razi daripada JPN Kedah. Dapati bahawa seminar ini sangat membantu guru-guru kita dalam memahami, terutamanya dalam aspek teknologi. Dalam seminar ini, para guru didedahkan dengan teknologi PDP yang menyebabkan PDP mereka menjadi lebih menarik. JUK dan juga saya rasa penglibatan guru dalam aktiviti pun sangat aktif. Saya rasa mereka seronok kerana ini adalah satu pengalaman yang baru kepada mereka. So, semoga mereka berjaya lah dengan mengaplikasinya di dalam bilik darjah. Dan kerana kita tahu bahawa mengikut kajian, salah satu aspek yang penting dalam kemenyediaan pelajar ataupun bagaimana pelajar itu mencapai kemahiran itu ialah bergantung kepada guru, terutamanya di luar bandar. Berharap bahawa seminar-seminar seumpama ini dapat dijalankan lagi pada masa-masa akan datang. Semoga pendidikan kita akan menjadi lebih cemerlang dan terbilang di masa depan.